Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini saya nak perkenalkan produk yang paling mendapat begitu tinggi sambutan pada bulan Februari ini, iaitu Universal Jar. Okay, Universal Jar ni sebenarnya produk yang baru masuk ke pasaran di Tupperware di Malaysia yang mempunyai saiz dan kapasitinya sebanyak 3 liter setiap satu ya. Okay, cuba tengok ni. Ada satu set ni kita boleh ambil dalam 4 atau 2 balang untuk Universal Jar ni ya. Kenapa dia panggil Universal Jar sebenarnya? Okey, Universal Jar ni dia pelbagai kegunaan, itu 101 kegunaan boleh digunakan dengan balang ni. Okey, contohnya kalau kita ada makanan ringan seperti biskut atau 3-in-1 paket, kita boleh masukkan dalam ni. Okey, contoh ni kita ada biskut ni. Okey, kita boleh masukkan ni. Ciri-ciri dia yang paling utama dia kedap udara dan kedap cecair. Kedap udara kerana kalau kita tutup ni, okey ni penutup dia. Just kita pusing saja macam ni. Okey, dia akan tutup. So, kalau kita letak biskut ke dalam ni, contoh ini ada kosong. InsyaAllah biskut kita tak akan lemau ataupun masuk angin ataupun ada masuk semut ke apa. Contoh yang ni. Ni kan kita ni. Masukkan dah ni, insyaAllah biskut kita ni still boleh dimakan ataupun tak lemak lah kalau disimpan dah ni. Ok, selain pada tu dia pun kedap cecair. Kenapa dikatakan kedap cecair? Contoh saya boleh buat kat sini. Contoh kita letakkan air. Kita tengok ya. Ni saya letakkan air dalam 500 ml. Kapasiti dia 3 liter. Ok, kita nak contoh ya. Ok, ni ada air. Kita tutupkan dia rapat-rapat. Okay, kalau dah rapat tu maksud dah ketat macam ni, kita dah pusingkan. Air tu tak akan tumpah ya. Macam ni contoh air tak akan tumpah. Okay, selamatlah kalau kita yang ada yang suka buat air detox, yang letak lemon ke letak apa untuk kesihatan tu, kita boleh buat dalam ni. Cukup mengam-ngam satu hari 3 liter dalam ni. Okay. Selain pada tu, kalau kita tak tahu nak isi apa, ni dah isi air, ada biskut, ada yang dalam paket. Okey ni, tak tahu nak isi apa. Kalau kita ada anak-anak, kita boleh isi mainan seperti Lego yang kecil-kecil semua tu. Ataupun kalau pensel boleh. Kalau mak-mak yang ada bekas jahitan atau mengait tu, benang-benang ke jarum, kita boleh letakkan dalam ni. Okey, kalau yang nak letak gadget atau bahan-bahan elektronik yang kecil-kecil tu pun boleh letak dalam ni. So selamat kan kita punya alat-alat tu. Okey, selain pada tu, ada juga yang contoh yang nak saving ataupun nak asingkan duit-duit dia untuk tahun ni nak pergi bercuti ke, nak pergi shopping ke. Okey, contoh dalam ni letak je duit ni. Contoh duit biru kan. Okey, letak je dalam ni. Sampai masa kita nak guna, nanti kita buka. So, bolehlah tulis ni untuk tabung travel. Ni contoh untuk tabung sedekah ke apa. Okey, harganya pula ya. Okey, kalau kita nak beli untuk harga yang ni dalam katalog ni, untuk pada bulan ni harganya, kalau kita beli satu harganya RM59.90. Okey, kalau beli dua pula harganya RM99.90. Tapi untuk lebih penjimatan, kalau kita beli empat sekali ni, empat biji ni, okey, harganya lebih 30% penjimatan, cuma RM169.90 sahaja. Okey, untuk yang berminat menjadi ahli Tupperware, anda akan mendapat 25% lagi diskaun ke atas barang-barang Tupperware. Contohnya, kalau kita beli yang ni RM169.90, harga ahli cumalah dalam RM130 macam tu je. Okey, jimat kan? Kalau rasa banyak, kita boleh berkongsi dengan kawan-kawan di pejabat ataupun adik-beradik. So, semua boleh menggunakan balang ataupun Universal Jar daripada Tupperware yang sungguh cantik ni. Okey, untuk memilikinya boleh hubungi saya Aini 013-331-3918. Okey, terima kasih.